Pengarah Jabatan Pengairan dan Saliran JPS Perlis yang disyaki terbabit dalam kes rasuah dan salah guna kuasa dilanjutkan 6 hari sehingga 11 Februari ini. Penolong Kanan Pendaftar Mahkamah Alusta Nur Azhar Idris membenarkan permohonan Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM bagi membolehkan siasatan lanjut dijalankan. Bagaimanapun, dua pemilik syarikat berusia 39 dan 50 tahun yang bersubahat dengan tertuduh dilepas dengan jaminan SPRM sebanyak RM15,000 dengan seorang penjamin. Pada 26 Januari lalu, pengarah berusia 60 tahun itu ditahan di SPRM Kedah kerana disyaki menerima wang rasuah sebanyak 10% bagi setiap projek yang dianugerahkan oleh JPS Perlis kepada kontraktor yang dilantik sejak 2014 hingga 2017. Susulan penahanan itu, SPRM menyita 4 akaun bank berjumlah RM2.9 juta dipercayai telah diperolehi melalui perbuatan rasuah dan salah guna kuasa. Terdahulu, ketiga-tiga tertuduh ditahan reman selama 7 hari berakhir hari ini.